ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairiwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah Para pelajar atau penuntut adalah golongan yang berpotensi untuk masa depan dan calak zaman untuk melakar sejarah bangsa dan negara Baginda juga berpesan kepada para penuntut agar terus belajar dan tidak menghampakan harapan negara dan ibu bapa serta merebut peluang untuk memiliki kemahiran sebagai nilai tambah ilmu pengetahuan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah demikian di majlis bersama rakyat dan penduduk serta penuntut negara Brunei Darussalam yang berada di Republik Arab Mesir. Dalam titah, Kebawah Duli Yang Maha Mulia juga mengingatkan para penuntut agar menggunakan nikmat kesihatan dan keceriaan yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dijadikan modal pelaburan bagi mengaut keuntungan duniawi dan ukhrawi. Antara keuntungan duniawi ialah berupa ilmu dan pengalaman. Ilmu yang dituntut dan pengalaman yang didapat boleh digunakan untuk membangun ummah dan negara. Kerana itu, Ulama Islam sendiri pun sampai mewajibkan menuntut ilmu itu dan menggalakkan mencari pengalaman. Tentang kehebatan ilmu mudah saja untuk dibuktikan iaitu dengan melihat kepada bangsa-bangsa yang maju di dunia. Mereka itu sangat-sangat mengutamakan ilmu. Mereka menjana ekonomi dengan ilmu. Begitu pula mereka meneroka angkasa juga dengan ilmu. Semuanya dengan ilmu. Kemudian mengenai keuntungan wakrawi pula adalah juga sama boleh diraih dengan ilmu apa saja nama ilmu. Jika ilmu itu ilmu agama, maka ia lebih mengungguli kategori parduain. Sementara lain-lain ilmu seperti ilmu sains, ilmu perubatan, ilmu ekonomi dengan segala rangkaiannya dan lain-lain semua itu mengungguli kategori fardu kifayah di mana kita umat Islam tidak terkecuali dituntut untuk mempelajarinya. Melihat kepada kepentingan ilmu ini, ke bawah Duli Yang Maha Mulia menjelaskan bahawa telah menjadi dasar Kerajaan Baginda untuk memberikan pendidikan percuma di samping pengurniaan biasiswa-biasiswa bagi yang berkelayakan. Melihat kepada kepentingan ilmu inilah makanya Kerajaan Beta sejak dari sekian lama lagi telah melaksanakan dasar pendidikan percuma di samping terus konsisten mengurniakan biasiswa-biasiswa kepada mereka yang berkelayakan. Tidak diragukan lagi, para pelajar atau penuntut adalah golongan yang berpotensi untuk masa depan. Mereka adalah calak zaman untuk melakar sejarah bangsa dan negara. Tanpa mereka, jalan sejarah akan didapati lain dari sepatutnya. Beta menaruh harapan kepada lepasan-lepasan pengajian tinggi Islam di dalam mahupun di luar negara, khasnya mereka yang memilih Universiti Al-Azhar sebagai tempat belajar supaya mengikuti jejak langkah generasi awal bagaimana mereka itu memanfaatkan ilmu kepada Brunei ke bawah dulia mahamulia difahamkan bahawa pada masa ini seramai 363 orang penuntut sedang mengikuti pelbagai peringkat dan jurusan pengajian agama di Kaherah Republik Arab Mesir. 72 orang adalah penerima biasiswa termasuk 3 orang biasiswa Sultan Scholars dan 2 orang biasiswa BIBD. Selebihnya 247 orang ialah penuntut persendirian dan 44 orang lagi di bawah skim pinjaman pendidikan. Dengan ramainya para ibu bapa membiayai sendiri anak-anak mereka, baginda bertitah menghargai sokongan mereka terhadap usaha kerajaan memberikan pendidikan ugama. dari angka-angka ini menunjukkan bahawa usaha kerajaan dalam memberikan pendidikan agama adalah turut disokong oleh rakyat dengan ramainya para ibu bapa membiayai sendiri anak-anak mereka. Ini adalah petanda sehat sebuah masyarakat yang sedar yang patut dikagumi. Beta dan malah negara amatlah menghargainya. Sedikit pesanan beta kepada penuntut supaya terus belajar dan jangan hampakan harapan negara dan ibu bapa. Selain menyempurnakan pengajian, rebut juga peluang untuk memiliki kemahiran. Cari dan usahakan ia sebagai nilai tambah kerana era sekarang selain mengutamakan ilmu juga mementingkan kemahiran. Majlis Bersama Rakyat dan Penduduk serta Penuntut Negara Brunei Darussalam yang berada di Republik Arab Mesir diadakan di Intercontinental Cairo City Stars Hotel. Keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia di hotel berkenaan dijunjung oleh tuan yang terutama Pengiran Haji Mustafa bin Pengiran Haji Ali Udin. Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Arab Mesir dan Haji Awang Muhammad Hasif bin Haji Awang, Presiden Badan Kebajikan Penuntut Negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir (BKP BDK). Laporannya bersama Haji Omar, Haji Abdul Rahman Sejurus keberangkatan tiba, kebawah Dunia mahmudia berkenan menerengani lembaran kenangan sempena majlis tersebut. Baginda kemudian dijunjung bagi sesi bergambar bersama para pegawai-pegawai kedutaan negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir dan ahli jawatan kuasa BKP BDK. Baginda seterusnya dijunjung bagi majlis santap petang bersama wakil-wakil penuntut. Selepas majlis santap ke bawah Dunia Mahmudia berkenan beredar ke Al-Sarai Hall bagi majlis bersama rakyat. Majlis dimulakan dengan lagu kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Majlis diteruskan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Muhammad Rohaidi bin Johadi, penuntut di Fakulti Usuluddin, Universiti Al-Azhar, diikuti dengan bacaan kiraat riwayat Warsh oleh Awang Afiq Hariri bin Haji Awang Daud, penuntut di Ma'ad Kiraat Syubra. Tisari ayat pula dibacakan oleh Haji Muhammad Waiz bin Haji Ramli, penuntut di Fakulti Bahasa Arab Universiti Al Azhar. Ibadah kepada Allah serta serta tidak mengharapkan sebarang ganjaran selain daripada ganjaran yang telah diganjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Datu Sri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi alamin taqabbalallahu minna wa minkum Haji Awang Muhammad Hasif bin Haji Awang dalam sembah alu-aluannya bagi mewakili seluruh rakyat dan penduduk serta penuntut negara Brunei Darussalam yang berada di Republik Arab Mesir antara lain menyembahkan ikrar tak setia yang tidak berbelah bahagi ke hadapan Majlis Kebawah Dunia Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Keberangkatan ke bawah duli Tuan Patik ke majlis ini setentunya menjadi detik berharga dan ristaan sepanjang hayat bagi sekalian rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam. Terutamanya penuntut-penuntut yang mengikuti pengajian di Republik Arab Mesir, sekaligus turut mencerminkan kepribadian Kebawah Duli Tuan Patik yang sentiasa prihatin dan pemedulian terhadap kesejahteraan rakyat jelata, termasuk penuntut-penuntut yang berada di Perantauan. Kebawah Duda Mulia kemudian berkenan menerima pasamba daripada Presiden BKP BDK. Sebelum berangkat meninggalkan majlis ke bawah dunia maha mulia, berkenan berangkat bercemar duli dan beramah mesra bersama lebih daripada 250 orang rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam yang terdiri daripada penuntut-penuntut, pegawai-pegawai kerajaan serta mereka yang dalam percutian. Majlis juga diserikan dengan persembahan tausyih daripada para pelajar negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir. kami amat bersyukur dengan keberangkatannya kerana menunjukkan raja kita ini itu merupakan raja yang prihatin kepada rakyatnya mau walaupun di dalam negara maupun di luar negara. Alhamdulillah juga dengan keberangkatan ke bawah duli yang maha mulia ini saya merasa sangat bersyukur dan sangat gembira atas keberangkatannya dan juga atas keprihatinan kepada kami sebagai seorang penuntut yang berada di Kairah Mesir ini ingin menyembahkan setinggi junjung kasih ke hadapan majlis kebawah duli yang maha mulia di atas keberangkatan baginda ke Mesir ianya akan menjadi kenangan manis bagi kami insyaAllah Daulat Kebawah Duli Tuan Patik Kami dari jawatan kuasa majlis bersama rakyat dan penduduk serta penuntut negara Brunei Darussalam di Republik Arab Mesir setinggi-tinggi menjunjung kasih kehadapan majlis ke bawah duli yang mahamulia paduka seri baginda sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Daulat ke bawah duli tuan pati. Daulat. Ke bawah duli yang mahamulia paduka seri baginda sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam, sebelum itu berkenan berangkat ke majlis sambutan rasmi, majlis perjumpaan empat mata dan perjumpaan dua hala dengan tuan yang terutama Presiden Republik Arab Mesir dan Majlis Santap Tengah Hari. Haji Omar Haji Abdul Rahman membawakan laporannya. Ke bawah dunia maha mulia mula-mula berkenan berangkat ke majlis sambutan rasmi di mana Tuan Yang Terutama Abdul Fattah Al-Sisi, Presiden Republik Arab Mesir, mengalu-alukan ketibaan baginda di hadapan Itihadiah Palace Heliopolis. Sejurus keberangkatan tiba, ke bawah Duda Mahamudia bersama-sama dengan tuan yang terutama naik ke pentas khas untuk menerima tabik hormat diikuti oleh lagu kebangsaan kedua-dua negara dan 21 das tembakan meriam. Kedua-dua pemimpin seterusnya beredar memeriksa barisan kawalan kehormatan yang terdiri daripada anggota Republican Guard of the Egyptian Army. Kemudiannya delegasi yang terdiri daripada menteri-menteri kabinet Republik Arab Mesir disembah kenalkan ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Ini diikuti dengan delegasi Negara Brunei Darussalam diperkenalkan kepada Tuan Yang Terutama Presiden Republik Arab Mesir. Setelah selesai kedua-dua pemimpin beredar masuk ke Itihadiyah Palace. Selepas majlis sambutan rasmi, Kebawah Duli Mahamudia berkenan mengadakan majlis perjumpaan empat mata dengan tuan yang terutama Presiden Republik Arab Mesir. Majlis diadakan di Presidential Lounge Itihadiah Palace. Sejurus lepas majlis perjumpaan empat mata ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan Tuan yang terutama beredar ke bilik bilateral meeting untuk majlis perjumpaan dua hala dan berbincang mengenai isu-isu dua hala antara negara Brunei Darussalam dan Republik Arab Mesir serta bertukar-tukar pandangan tentang hal ehwal serantau dan antarabangsa yang mempunyai kepentingan bersama. Semasa majlis tersebut, Tuan Yang Terutama Presiden Republik Arab Mesir menyentuh mengenai perkembangan hubungan dua hala antara Republik Arab Mesir dan negara Brunei Darussalam dan memberi tumpuan kepada mengeratkan lagi kerjasama dalam bidang pengetahuan Islam, pendidikan, pertukaran antara pegawai kerajaan serta meneroka bidang pelaburan baharu dan kerjasama belia. Mengenai hal ehwal antarabangsa, Tuan Yang Terutama menyentuh tentang perkembangan terkini di rantau Timur Tengah dan ASEAN. Laporan lanjut mengenainya bersama Haji Omar Haji Abdul Rahman. Semasa Majlis Perjumpaan Dua Hala ke bawah Dunia Mahamudia mengurniakan titah menyatakan harapan bagi lebih banyak pertukaran antara pegawai kerajaan dan sektor swasta bagi memudahkan perhubungan mempromosikan pelancongan dan mengukuhkan kerjasama dalam bidang-bidang baharu. Sebagai negara yang kaya dengan sejarah dan kebudayaan, negara Brunei Darussalam juga boleh mempelajari daripada pengalaman luas Mesir dalam memelihara artifak dan dokumen sejarah melalui Memorandum Persefahaman atau MOU dalam kerjasama kebudayaan. Mengenai ekonomi, baginda melahirkan harapan untuk dapat meneroka peluang-peluang bagi memudah cara perdagangan dan pelaburan antara kedua-dua negara dan menyebut baik penandatanganan MOU di dalam kerjasama ekonomi dan teknikal. Dalam mesyuarat ini, kedua-dua pemimpin juga berbincang mengenai ketegangan yang berlaku di Timur Tengah dan bersetuju untuk ia diusahakan secara kolektif bagi mencapai penyelesaian yang terbaik. Selepas majlis perjumpaan dua hala, Baginda kemudian berangkat ke dining hall bagi majlis santap tengah hari yang dihoskan oleh Tuan Yang Terutama Abdul Fatah Assisi, Presiden Republik Arab Mesir bagi meraihkan keberangkatan negara Baginda ke negara tersebut. Sebelum berangkat balik meninggalkan Itihadia Palace, Baginda disembahkan ucapan selamat berangkat oleh Tuan Yang Terutama Presiden Republik Arab Mesir ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di Negara Brunei Darussalam juga berkenan berangkat ke tugu peringatan Memorial of the Unknown Soldier, Nasar City Republic Arab Mesir bagi upacara meletakkan kalungan bunga. Sejurus keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Major General Ahmad El Ghazali, Commander of the Central Army. Selepas itu lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam dimainkan, diikuti dengan lagu kebangsaan Republik Arab Mesir. Baginda kemudian dijunjung bagi meletakkan kalungan bunga di tugu peringatan sebagai penghormatan Baginda juga berkenan menziarahi tapak perkuburan Presiden Republik Arab Mesir ketiga Anwar Sadat. Tugu peringatan Memorial of the Unknown Soldier adalah monumen berbentuk sebuah piramid yang terletak di Nasar City Kahirah. Pembinaannya diperintahkan oleh Presiden Anwar Sadat pada tahun 1974 sebagai tanda penghormatan kepada mangsa-mangsa perang Yom Kippur atau juga dikenali sebagai perang Ramadan atau perang Oktober yang tercetus pada 6 Oktober 1973. Tugu ini dirasmikan pada bulan Oktober 1975 dan juga dipilih sebagai tapak perkuburan Presiden Sadat. Bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat meninggalkan Kaherah, Republik Arab Mesir selepas mengadakan keberangkatan negara. Sebelum berangkat meninggalkan hotel Persemayaman doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihinda Tu Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid Mufti Kerajaan. Berada di Cairo International Airport bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah Tuan yang terutama Tarek al molla Menteri Petroleum dan Sumber-Sumber Galian Mineral selaku Head of Mission of Honor dan Menteri Pengiring dan Tuan yang terutama Pengiran Haji Mustafa bin Pengiran Haji Aliuddin, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Brunei Darussalam ke Republik Arab Mesir. Juga hadir bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan majlis baginda ialah pegawai-pegawai kedutaan negara Brunei Darussalam di Mesir. Acara sampingan semasa keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke Republik Arab Mesir ialah penandatanganan dua memorandum persefahaman MOU antara kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dengan pemerintah Republik Arab Mesir. MOU pertama yang ditandatangani ialah dalam kerjasama kebudayaan Majlis penadatangannya diadakan di Kementerian Kebudayaan Republik Arab Mesir. Menadatang ini bagi pihak kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah Yang Berhormat Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Manakala bagi pihak pemerintah Republik Arab Mesir ialah Puan Yang Terutama Inas Abdel Dayem Menteri Kebudayaan. MOU kedua yang dimetrai ialah dalam kerjasama ekonomi dan teknikal. Majlis penandatanganannya diadakan di Kementerian Pelaburan dan Kerjasama Antarabangsa Republik Arab Mesir. Menandatangani bagi pihak kerajaan ke bawah Dulia Mahamulia ialah yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Manakala bagi pihak pemerintah Republik Arab Mesir, ialah Puan yang terutama Dr. Sahar Nasar, Menteri Pelaburan dan Kerjasama Antarabangsa. Para belia perlu mempunyai wawasan untuk menjadi belia hebat dan menjamin kemakmuran dan kemajuan negara di masa hadapan. Seranan tersebut disuarakan semasa Majlis Pelancaran Konvensyen Pemimpin Muda Brunei yang laporannya menyusul selepas ini. Keterlibatan para belia sebagai pemangkin transformasi di dalam proses transformasi negara adalah penting. Perubahan, pengijrahan dan transformasi adalah satu kemestian dalam usaha menuju dan mencapai negara yang maju dan dinamik. Bercakap di Majlis Pelancaran Konvensyen Pemimpin Muda Brunei 2019 pagi tadi, Menteri di Jabatan Perdana Menteri menjelaskan para belia negara perlu mempunyai wawasan untuk menjadi belia hebat dan menjamin kemakmuran dan kemajuan negara di masa hadapan. Negara jelas yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud amat memerlukan pelibatan para belia di dalam sama-sama berkarih dan berjarih sehingga berluruh ke arah merealisasikan wawasan Brunei 2035. Para belia perlu menentukan sikap sekarang. Perlu proaktif, positif dan kreatif. Zaman sekarang bukan lagi zaman menunggu-nunggu, zaman menanti-nanti. Zaman sibuk membuka-buka surat khabar Mencari iklan-iklan kerja kosong Zaman sekarang ialah zaman Industri Revolution 4.0 Zaman ini ialah zaman proaktif Positif dan kreatif Zaman daya cipta Daya usaha Dan daya idea Siap siagalah Aturlah segala langkah. Hala tuju siapkan supaya hasilnya berdaya tahan. Otak dan fikiran perlu cergas, kemas dan tegas. Kerana negara perlu dijaga, dipelihara dan diangkat darjatnya. Yang berhormat Awang Iswan di Ahmad Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku pengerusi konvensyen dalam ucapan alu-aluannya berkata konvensyen dilaksanakan oleh pemimpin-pemimpin belia serta disokong oleh pelbagai peringkat masyarakat. Konvensyen ini tidak berakhir selepas tiga hari ini saja. Pihak penganjur membuat komitmen untuk menjalankan program selama tiga tahun dan insyaAllah tahun hadapan akan menjadi program kali ketiga ianya dilaksanakan untuk supaya kita ni melihat best practice untuk diselahkan di konvensyen seterusnya. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil penghargaan kepada para mentor dan penaja. Lebih 200 belia yang terdiri daripada pelbagai latar belakang menyertai konvensyen tersebut yang diadakan selama tiga hari. Konvensyen dihasrat untuk menyokong wawasan Brunei 2035. Ucap pertama mengenai wawasan Brunei 2035 disampaikan oleh Dr. Hajar Huraini binti Pihin Orang Kaya Setia Jaya, Datuk Paduka Haji Hurairah, pemangku pengarah sekretariat tetap wawasan Brunei 2035. Juga hadiran berhormat Dayang Harunisa binti Awang Haji Ashari, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, setiausaha tetap di Jabatan Perdana Menteri dan Pengiran Haji Siti Nirmala binti Pengiran Haji Muhammad, Timbalan setiausaha tetap di Jabatan Perdana Menteri. Pencemaran jerebu rentas sempadan merupakan isu berterusan yang menjejaskan rantau ASEAN bagi tempoh lebih dua dekad. Menurut Menteri Pembangunan, kesannya sangat mempengaruhi dan menyebabkan akibat yang serius terhadap persekitaran dan sumber-sumber asli, kesihatan, pelancongan, pengangkutan dan aktiviti-aktiviti sosioekonomi yang lain di beberapa buah negara di ASEAN. Yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar berucap semasa mesyuarat ke-21 jawatan kuasa pandu peringkat Menteri Sub Wilayah ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentas sempadan yang berlangsung pagi tadi di Hotel Rizkun International Gadong. Yang berhormat menjelaskan tindakan mencegah dan mitigasi serta langkah-langkah menerusi usaha bersepadu peringkat kebangsaan, serantau dan antarabangsa dalam pelbagai sektor dan pihak-pihak berkepentingan merupakan pendekatan pragmatik untuk menangani isu tersebut. In essence, SM... We urgently need to reframe the issue being addressed into a more integrated paradigm and holistic perspective in order to produce more effective and timely solutions. This includes an integrated approach with the full cooperation of all relevant sectoral bodies across the pillars of the ASEAN community. In our national capacity, we have undertaken various mitigate, mitigative uh, measures. to address his and forest fires in particular to land conservation and environmental sustainable management we have further in intensified coordination to develop closer uh, rapport better understanding and active cooperation including enhancing capacity and awareness between all relevant stakeholders on the fire and haze issue including the possible causes and the potential solutions. Yang Berhormat juga menyatakan negara Brunei Darussalam bertuah tidak mengalami keadaan jerebu yang berpanjangan sejak tahun lalu dan menikmati kualiti udara yang baik. Ini disebabkan oleh keadaan angin dan hujan yang membantu membendung jerebu di negara ini. Mesyuarat antara lain dihasrat bagi mencapai kata sepakat yang positif terutama dalam menangani agenda jerebu dan persetujuan bagi melaksanakan beberapa tindakan bagi menangani pencemaran jerebu merentas sempadan di rantau ini dan sekaligus mencapai sasaran ASEAN bebas jerebu menjelang tahun 2020. Juga hadir Tuan yang terutama Mas Agus Zulkifli, Menteri Alam Sekitar dan Sumber-Sumber Air Singapura. Tuan yang terutama Datuk Paduka Lim Jock Hoi, Setiausaha Agung ASEAN. Puan yang terutama Isana Raisa Munira Majlis, Timbalan Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Malaysia. Datuk Seri Paduka Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan Negara Brunei Darussalam, Dr. Agus Justianto, Pengarah Am Agensi Penyelidikan Pembangunan dan Inovasi Kementerian Alam Sekitar dan Perhutanan Indonesia dan Tuan Pralong Dum Rongtai, Pengarah Am Bahagian Kawalan Pencemaran Kementerian Sumber-Sumber Asli dan Alam Sekitar Thailand. Masa mesyuarat ke-21 jawatan kuasa pandu itu, Menteri-Menteri Negara Ahli MSC antara lain mengambil maklum mengenai laporan ramalan cuaca dari Pusat Khas Meteorologi ASEAN ASMC yang dilaporkan bahawa musim kering di rantau ASEAN Selatan di mana keadaan semakin kering dan panas akan berlaku di antara bulan Ogos dan Oktober 2019 dan tiada kejadian El Nino atau La Nina diramalkan. Pusat tersebut juga melaporkan bahawa keadaan kering sekali-sekala sepanjang musim ini boleh mengakibatkan peningkatan risiko aktiviti titik panas di rantau ini. Negara-negara ahli MSC juga berikrar untuk terus mengambil langkah berjaga-jaga dan memantau serta meningkatkan usaha pencegahan jerebu untuk mengurangkan kemungkinan berlakunya asap jerebu merentas sempadan di sepanjang tempoh cuaca kering. Menteri-menteri juga mengambil maklum terhadap usaha-usaha berterusan Pusat ASMC dalam meningkatkan pemantauan dan penilaian dan memberikan amaran awal terhadap jerebu merentas sempadan. Perkara itu melibatkan satu pelaburan yang besar dan berpanjangan daripada Pusat ASMC di dalam mendapatkan khidmat pakar-pakar kerja cuaca yang melaksanakan kerja-kerja pemantauan dan penilaian ke atas cuaca dan jerebu serantau 24 jam dan saintis-saintis penyelidikan dalam bidang ramalan cuaca dan iklim serta penggunaan teknologi superkomputer. Menghargai pelbagai inisiatif dan tindakan oleh negara-negara MSC untuk menangani pencemaran jerebu di rantau ini. Negara-negara MSC mengesahkan kesediaan untuk memberi bantuan membentras kebekaran bagi situasi tindak balas kecemasan jika diminta dan bekerjasama untuk mengurangkan kebekaran hutan dan lahan jika perlu. Komited melaksanakan perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentas sempadan secara menyeluruh dan berkesan dan petejalan mengenai kerjasama ASEAN ke arah kawalan pencemaran jerebu merentas sempadan dengan tata cara pelaksanaan petejalan untuk mencapai ASEAN bebas jerebu menjelang tahun 2020. Memohon tindakan yang sewajarnya dilaksanakan oleh agensi-agensi yang berpatutan dalam menengani dan mencegah kebakaran tanah atau pencemaran jerebu. Menteri-menteri seterusnya menyatakan penghargaan atas pelbagai inisiatif dan tindakan oleh negara-negara MSC untuk menengani pencemaran jerebu di rantau ini. Negara-negara MSC mengesahkan kesediaan mereka untuk memberi bantuan seperti penggunaan sumber-sumber teknikal untuk membentras kebakaran bagi situasi tindak balas kecemasan jika diminta dan untuk bekerjasama di kalangan negara-negara MSC dengan kerjasama dan koordinasi yang lebih baik untuk mengurangkan kebakaran hutan dan lahan jika perlu. Menteri-menteri mengulangi kenyataan komitmen mereka untuk melaksanakan perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentas sempadan AATHP secara menyeluruh dan berkesan dan petejalan mengenai kerjasama ASEAN ke arah kawalan pencemaran jerebu merentas sempadan dengan tata cara pelaksanaan petejalan untuk mencapai ASEAN bebas jerebu menjelang tahun 2020. Para menteri juga mengambil maklum akan kemungkinan terjadinya keadaan kering dan panas dan seterusnya memohon tindakan yang sewajarnya akan dilaksanakan oleh agensi-agensi yang berpatutan dalam menengani dan mencegah kebakaran tanah dan atau pencemaran jerebu akibat kebakaran tersebut. Setiap tiga detik, seorang di dunia mengalami demensia. Memahami pengalaman pesakit demensia adalah amat penting untuk membantu kebersamaan, memberikan semangat dan kekuatan. Kesedaran yang tinggi dan pengiktirafan gejala demensia adalah penting untuk menggalakkan lebih ramai orang untuk mendapati diagnosis dan menerima bantuan. Perkara tersebut dinyatakan pagi tadi oleh Dayang Irnawati binti Haji Mahir, Naib Presiden Persatuan Demensia Negara Brunei Darussalam semasa taklimat demensia. Taklimat diadakan di Dewan Persidangan Kuala Belait. Dayang Ernawati juga mengatakan sebagai sebuah masyarakat stigma yang mengelilingi demensia tetap menjadi masalah global. Oleh itu kesedaran mengenai kesan sosial dan peribadi demensia Untuk, perlu diterapkan. Uh, aktiviti, aktiviti spiritual ini, uh, insyaAllah Allah uh, akan demensia lakukan juga Persatuan Demensia Brunei, uh, because uh, memang akan bekerjasama dengan uh, apa tu namanya uh, Ministry of Religious Affairs, uh, Kementerian Hal Ehwal Ugama, insyaAllah. Uh, ini adalah dalam perancangan. Ini secara saintifik belum ada ubatnya lah, tetapi kita ni boleh fokus kepada cara penjagaan terhadap pesakit yang punya penyakit demensia dan juga macam mana risk reduction tadi. Talimat demensia dikendalikan oleh Jabatan Pembangunan Masyarakat dengan kerjasama Persatuan Demensia Negara Brunei Darussalam. Talimat diadakan bagi memberikan dan memberi kesedaran kepada masyarakat negara ini mengenai gejala penyakit demensia. Antara yang hadir yang berhormat, Awang Hanapi bin Muhammad Siput, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Kembali selepas ini dengan laporan perkembangan Jemaah Haji Negara di Tanah Suci. <Suluh> Hotel Marwa Raihan yang menempatkan jemaah haji dari package street central agencies menerima kunjungan dari rombongan pejabat urusan jemaah haji negara Brunei Darussalam. Rombongan diketuai oleh Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam. Semasa lawatan rombongan berpeluang berinteraksi dengan jemaah haji di samping itu pihak pejabat urusan jemaah haji negara juga dapat mengetahui tentang maklumat terkini mereka sepanjang berada di Makkah dan menginap di hotel ini. Pihak keselamatan Arab Saudi menetapkan pada 10 Zulhijjah dari pukul 6 pagi hingga 10 pagi, jemaah haji dilarang melaksanakan ibadah melontar jamrah. Mereka juga diingatkan agar menjauhkan diri dari keadaan bersesak-sesak. Peringatan itu dibuat semasa pertemuan tahunan anjuran Kementerian Haji dan Umrah dan agensi-agensi keselamatan bersama pejabat-pejabat urusan jemaah haji tahun ini. Pertemuan bertujuan untuk mengingatkan semua pejabat-pejabat urusan jemaah haji tentang pentingnya meningkatkan keselamatan jemaah haji negara masing-masing terutama ketika melontar jamrah dengan mematuhi arahan-arahan arahan serta jadual waktu melontar yang disediakan. Pihak Keselamatan Arab Saudi berharap agar jemaah haji dapat melaksanakan manasik haji tahun ini dengan mudah dan lancar. Pertemuan tahunan ini diadakan di Grand Makkah Hall at Taksusi Makkah Al-Mukarramah. Jemaah Haji Negara memanjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana berpeluang menunaikan fardu haji pada tahun ini. Beberapa orang jemaah yang terpilih menunaikan fardu haji melalui kurnia tambang haji kerajaan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam menjunjung kasih ke hadapan majlis ke bawah Dulia Maha Mulia atas pengurniaan tambang haji. Dapatkan ribuan terima kasih kepada kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia memberi peluang saya untuk uh, datang pada uh, kali ini untuk melalui tambang uh, kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Amba saya ingin mengucapkan menjunjung kasih uh, kepada uh, kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia kerana telah mengurniakan uh, kami suami isteri uh, tambang uh, kerajaan kebawah duli yang mahmulia melalui uh, pegawai-pegawai kerajaan. tinggi setinggi terima kasihlah kepada kerajaan kebawah duli terima sekali pengadilan tambang haji. Ya insya Allah, insyaAllah semoga uh, kebawah duli yang mulia sentiasa di bawah rahmat Allah dan sentiasa di bawah dan kakak-kakara ke, ke, merintah negara bersalam. Uh, menjunjung kasih uh, kepada ke atas kebawah duli yang mahmulia. Kerana uh, dengan dengan tambang uh, tambang yang diberikan uh, tambang haji alhamdulillah dapat juga menampung uh, kami punya uh, untuk yang uh, pergi ke uh, apa ni mengerjakan haji ni saya bersyukur dan mengucapkan terima kasih di atas uh, tambang kerajaan mulia dengan dengan adanya tambang ini saya ucapkan Mudah-mudahan Beginda ke bawah Duli Yang Mulia ke arah memerintah negara. Jepan menjunjung kasih kepada ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Dukasri Beginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei di atas kurnia tambang kerajaan bagi saya bersama isteri saya. Dan didoakan semoga ke bawah Duli Yang Maha Mulia dilanjutkan usia kekal karal memerintah negara Brunei Darussalam. Saya ingin menyembahkan kepada kehadapan ke bawah duli kerana junjung uh, kasih kerana telah uh, apa, memberikan tambang uh, haji bagi saya dan suami yang mana ini uh, juga uh, apa, uh, dapat mengurangkan uh, perbelanjaan. Saya, saya menjunjung kasih atas kehadapan majlis untuk memberikan tambang kunia pada tahun ini. Dan, uh, si dan saya ingin mengucapkan kasih atas punya baginda yang mana telah memberi uh, tamakuliah ini kepada kami kepada haji pada tahun ini. Saya sangat berterima kasih kepada kerajaan kebawah dulu yang mampu dia dapat bagian tambang free tambang percuma bagi menunaikan perdoa haji karena adalah satu-satunya apa. kewangan yang boleh menampung apa menambah nampung dengan kewangan yang kita ni ada kami ingin menjunjung kasih kebahduli yang maha mulia Paduka Seri Sultan dan Yang Pertuan Negara Brunei Darussalam di atas kurnia tambang haji pada tahun ini alhamdulillah Seorang lelaki berusia 44 tahun berjadi tahan oleh pasukan polis di Raja Brunei atas kesalahan mencuri buah durian di sebuah rumah di skim tanah Kurnia Rajati Lorong 3 Seria. Hasil daripada siasatan awal mendapati seorang suspek dipercayai telah mencerobohi masuk ke halaman kawasan rumah mangsa dan kemudiannya membawa keluar satu bakul buah yang berisi buah durian daripada stor rumah mangsa dan segera meninggalkan rumah tersebut. Kejadian segera dilaporkan ke Balai Polis Ria dan telah berhasil menahan seorang suspek lelaki bernama Muhammad Syahmir bin Bujang berumur 44 tahun dan tidak memiliki sebarang pekerjaan bagi siasatan lanjut suspek dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan bagi menghadapi pertuduhan di bawah Seksyen 379 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22 iaitu kesalahan melakukan curi. Dua lelaki warga negara asing dijatuhi hukuman oleh Mahkamah Magistret Bandar Seri Begawan hari ini atas kesalahan masing-masing di bawah Seksyen 27-2 Criminal Asset Recovery Order 2012 dan di bawah Seksyen 146-1-D Perintah Eksis 2006. Syafiq Samur, genegara Malaysia berumur 58 tahun didapati bersalah kerana tidak mengisytiharkan wang tunai bernilai RM101,010 kepada pegawai kastam yang bertugas ketika melalui pos kawalan kastam Sungai Tujuh Kuala Blit ahad lalu. Tertuduh ditahan oleh pegawai-pegawai pos kawalan kastam di dalam sebuah kereta di pos kawalan tersebut. Chia Fook Sam yang dihukum denda sebanyak RM5,000 atau 5 bulan penjara jika gagal membayar denda, membayar denda tersebut dan wang tunai yang terlibat dikembalikan. Sementara Wahyudi warga negara Indonesia berumur 37 tahun didapati bersalah atas kesalahan memiliki 83 karton dan 14 paket rokok pelbagai jenama tertuduh ditangkap di sebuah rumah di Kampung Kiarong. Wahyudi dijatuhi hukuman penjara di penjara Mara selama 16 bulan selepas gagal membayar denda sebanyak RM66,000. Semua rokok dirampas untuk dimusnahkan. Kebocoran hos minyak petrol di bahagian tangki minyak yang terkena egzos dipercayai punca sebuah kereta terbakar di stesen minyak koperasi Persatuan Tiba Kotiba, Kampung Salam Bigar semalam. Berikutan insiden tersebut, Jabatan Bomba dan Penyelamat menasihatkan orang ramai agar sentiasa mematuhi segala langkah keselamatan semasa berada di semua stesen minyak bagi mengelak kejadian yang tidak diingini berlaku. Jabatan Bomba dan Penyelamat dalam siaran akhbarnya hari ini menjelaskan pihaknya telah menerima laporan mengenai insiden tersebut pada pukul 6.25 petang. Hasil siasatan mendapati sebuah kereta jenis Nissan Sefiro milik seorang warga Bangladesh yang terbakar berjaya dipadamkan oleh para pekerja stesen minyak berkenaan. Dalam perkembangan berkaitan, lima pekerja stesen minyak kotiba yang memadam kebakaran dan mengawal keadaan panik semasa kejadian tersebut telah menerima sijil masyarakat berjasa daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat. Majlis penyampaian sijil diadakan petang tadi di stesen minyak berkenaan. Penyampaian yang disempurnakan oleh penolong penguasa bomba dan penyelamat Awang Mushidi bin Junaidi, Timbalan Pemerintah Operasi C, dengan pengalaman latihan pengosongan bangunan yang pernah dilakukan pada bulan Ogos 2017, para pekerja terbabit telah bertindak pantas menangani situasi kebakaran kereta tersebut. Salah seorang penerima sijil masyarakat berjasa berkongsi saat-saat mendebarkan ketika insiden kebakaran tersebut berlaku. Ko bagi tahu kawan-kawanku. Yang api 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 yang Okey, dorang pun yang seorang ane yang menjaga pom sebelah tu, uh, manggil kawan ku yang lain. Kerana dapat dibagi pasir, paksa kami pakai pemadam api uh, supaya uh, dapat memadamkan api lah. Perasaan panik, ada lah kajar kajar uh, dapat dibuat.